Wah, kita dekat Sentul. Terima kasih semua. Terima kasih banyak. Thank you. Hai. Okay. Lambat sikit. Hey bro. Okay. Saya alhamdulillah. Thank you. Baik. Always full house. Alhamdulillah. Okay. Besok datang ke orang Sentul. Besok pukul 2 kita punya grand launching. Okay, ada 100 cup percuma. Okay, datang. InsyaAllah. Kalau korang datang cepat, itu 100 cup percuma korang punya. Okay, kita dah standby. Okay, semua dah bersiap. Oh, tengok ni. Sekarang kita belanja sikit. Belanja sikit. Oh. Siapa punya? Zafa. Okay, silakan. Zafa? Jangan lupa besok, pukul 2 petang. Tapi kita run business. Kita start negeri besok pukul 10 setengah. Kalau rasa ada kerja petang-petang tu, 10 setengah dah boleh start datang. Okay? Alright. Thank you. Wah. Itu you punya ke? Sedapnya. Sedap ke? Mommy's favorite. What? This is honey, refreshing honey lemon. Madu bawah dia, madu dia. Ezra, kita jumpa esok guys. Sentul grand launching. Ha. Kita set up dulu untuk korang semua. Assalamualaikum. Bye. Jumpa esok. Jumpa hari ni. Assalamualaikum guys. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okey, untuk hari ni kita punya grand launching dekat Bubble Bee, Sweet as Your Smile. Ha, cawangan Sentul. Untuk anda semua, terima kasih. Ada yang dah menunggu tu untuk dapatkan minuman kita 100 cup percuma kita nak bagi hari ni guys. Okay, thank you for support. Kita tunggu apa kita nak bagi lagi lepas ni. InsyaAllah kita bagi yang terbaik dari yang terbaik. Stay tune. Assalamualaikum. Bye. Sweet as your smile. Assalamualaikum. Selamat hujung minggu. Hari ni hari grand launching untuk Bubble Bee Sentul. Alhamdulillah. Okay, semua dah ready dah ni. Ready. Okay, betul lah. Ada ramai orang. So, please go. Saya nak ni diorang have fun. Diorang senyum. So, saya nak tengok belah luar. Memang ramai. Sekejap. Pasir sikit. Tengok sini. Baik, guys. Ada sebuah lampu di sini. Bukan saya punya. Okay, sekali lagi guys, tepuk tangan untuk semua.
Thank you. Nanti Hani insyaAllah ada kawan-kawan saya yang lain datang. Okay. Thank you. Support. Allah. Hey, Tuk Nur, thank you ya. Tujulah. Pulaan. Pulaan. Gambar dulu. Bergambar dulu. Jom. Orang pada tak aman lah. Allah mana pula ni? Okey, Bumblebee katakan. Tolonglah kita lakukan Bumblebee. Kesian Bumblebee pun ada lain juga. Okey guys, itu dia. Sabar eh, mungkin pasti ada surprise di sini. Ini dia, ini dia. Tahniah Aman eh, tahniah Aman. Ini motor siapa kan? Ini motor orang, kita sewa. Okey. So hari ni inilah dia kejadiannya di grand launching Bumblebee. Thank for support. Insyaallah lagi sekejap lagi dalam setengah jam lagi kita pasang reban. Kita ada 100 cup. 100 ke 200 sini? 100 dahulu. Yes, 100 dahulu. 100 dahulu. Kemudian terpulang pada kau lah. Kita. Pada kau. Tolak. Ada. Kita tengoklah macam mana eh hari ni. Nak minum dah. So, sini pun haus. Dia pun minum. Thank you for support. Okay, thank you semua. Bye-bye. Thank you. Saat Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum, selamat petang dan salam PKPP semua. Terima kasih banyak datang hari ini. Baik, tadi Faiz saya punya director. So saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada yang hadir pada hari ini. Yang pertama-tama saya nak cakap terima kasih pada semua yang datang daripada sini sampai belakang sana berbaris. Terima kasih banyak. Saya tak tahu nak cakap macam mana. Saya boleh bagi 100 cup semua je dulu. Yang lain tu selebihnya saya doakan lah. Semoga berjaya, dunia akhirat dimurahkan rezeki. Baik, yang seterusnya saya... Baik, kita nak countdown. Boleh tak kita kira? Okay, ready? Countdown sama-sama boleh? Oh. Sabar, relax. Bertenang. Gunting mana? Dah ada. Okay. Sama-sama kita doakan agar Bumblebee akan terus melebarkan sayapnya di seluruh negara. Seterusnya ke seantero dunia dan juga di Asia. Baik, kita countdown. Ready? 3, 2, 1. Kita ucapkan kepada Bumblebee yang terus melebarkan sayap.
Okay, Bubble Bee special punya dekat Big Boss. Up. Okay, hari ni kita ada dekat launching Bubble Bee Sentul. Sentul. Sekejap. Tadi dah keluar lah. Sayang bawah kena duduk. Baik kan. Ini pernah first time rasa masuk shop Poly Singgu itu hari. Tapi tak boleh minum banyak. Masa tengah daya. Haa, ni ambil kau. Dah lagi pau lagi ni. Pau lagi. Congratulations Shoaib, Bubble Bee, dong punya new opening dekat Sentul. So orang-orang Sentul boleh cari Bubble Bee dah dekat Sentul, ada satu. Ha. Kalau Shoaib, Anto, Palu. Macam mana buat sampai boleh dapat dulu? Ha? Cuma. PIV, Mak. Jangan nama.